Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan untuk Mingguan Aman sekali ini kami membawakan anda berita menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran Xiaomi Mi 5S yang menggunakan chip pemprosesan Snapdragon 821, kamera 12MP daripada Sony dan juga pengibas cap jari pantas ultrasonic. Xiaomi juga turut hadir menampilkan Mi 5S Plus yang hadir dengan skrin 5.7 inci, sistem dual kamera di bahagian belakang bersama memori setinggi 6GB RAM. Selain telefon, mereka juga melancarkan Xiaomi Mi TV 3S iaitu televisyen 4K dengan sokongan HDR melalui penawaran dua saiz berbeza iaitu 55 dan 66 inci. Pihak Sony pula telah melancarkan Xperia XZ di Malaysia iaitu flagship yang dijana dengan chip Snapdragon 820 dengan penstabilan image 5-axis yang boleh didapati pada harga RM2,699. Mereka juga turut melancarkan Xperia X Compact untuk pasaran tempatan dengan skrin 4.6 inci dan chip Snapdragon 650 yang ditawarkan pada harga RM1,999. Sementara itu, Samsung telah mula menawarkan Galaxy J7 Prime dengan skrin 5.5 inci dan memori 3GB RAM di Malaysia pada harga RM1,199. Pihak DJI yang terkenal dengan produk drone telah melancarkan Mavic Pro iaitu drone dengan rekaan kompak yang boleh dilipat. Ia menawarkan sokongan rakaman video 4K, rakaman gambar 12MP dalam format RAW dan kemampuan masa penerbangan selama 27 minit dengan jarak maksimum sehingga 7km. Pihak Canon Malaysia telah menawarkan EOS 5D Mark IV yang mana dijual bermula RM15,299. Ia kini telah hadir dengan sensor CMOS 30.4MP, kemampuan menetapkan ISO antara 100 sehingga 32,000 dan sokongan rakaman video 4K pada 30 frames per second. Antara topik hangat minggu ini apabila BlackBerry mengumumkan tidak akan lagi mengeluarkan peranti sendiri dan akan bekerjasama dengan pengeluar lain. Perniagaan BlackBerry kelak akan difokuskan ke arah perisian dan juga perkhidmatan seperti kerjasama bersama Alcatel dalam membangunkan Detect 50 pada sebelum ini. Minggu ini juga turut memperlihatkan rancangan Elon Musk di bawah SpaceX yang ingin membuka penempatan koloni manusia di planet Marikh. Menariknya, ia akan menawarkan sistem penerbangan berasaskan tiket yang mana mampu menampung sekitar 100 orang untuk menjimatkan kos penerbangan ke angkasa. Tempoh penerbangan ini bakal mengambil masa antara 80 hari ke 150 hari untuk ke Marikh yang mana bakal dilancarkan pada seawal 2022. Akhir sekali sebelum menutup tirai Mingguan Aman seminggu ini, pihak Google telah mengumumkan aplikasi YouTube Go dengan keupayaan tontonan dan perkongsian video YouTube ketika di luar talian. Bagi yang ingin mendapatkan iPhone 7 dan iPhone 7 Plus pula, kedua-dua peranti ini bakal ditawarkan secara rasmi di Malaysia bermula 14 Oktober ini. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Aman. Jangan lupa tiap-tiap minggu ni saya ingatkan langgani saluran YouTube kami dan baca laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik. Saya ingin sangat untuk Aman. Yes!